Ya, siapa nak beli agak-agak, beli PM. Oh, berupa bingit dia. Kacau, kacau. Kan kita tak susu. Wow. Kita tak gula. Eh, saya bingit. Ah! Wow. Ha, agak-agak. Tara. Tara. So, hi, assalamualaikum guys. Welcome back to my YouTube channel. So, guys, hari ni kita nak buat apa? Hari ni kita nak buat agak-agak kolam. Kolam agak-agak. Ha, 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 ha. Kau mesti tak pernah tengok kan? So, ya. Yeah. Tanam-tanam ubi. Okay, tak perlu dijaga. Ya. Yeah. Orang berbudi. Hari ni jadi petani. So, ini bahan-bahan dia. Ini ialah agak-agak. Oi. Agak-agak kau saya beli dalam harga RM48. Kalau kau nak, buang beli-beli kat Shopee. Hmm. Ni 1 kilo tau. Banyak now. Tak tahu boleh tak terpenuhkan dalam kolam. Tada! Ini kolam yang kita dah buat tadi. Tada! Kucing! Masuk? Jangan. Sebab kita orang akan makan nanti lah sekali. Agak-agak ni. Kalau nak buang rugi pula kan. So kita orang makan ni lah. So guys, ayo kita buat agak-agaknya guys. Oh, berupa bingit dia. Aduh, orang dah basuh tadi. Kepala abang tu busuk. Tak mandi. So, ayo kita buat. Kalau kena api nanti bersih lah. Mudah nak mat. Dia ada dapur ke nak makan ni? Gas je dia. Saya tarik balik kata-kata saya tadi. Guys, kita ada buat catering. Kalau apa-apa korang boleh PM nak kahwin, macam Irfan dia buat pelamin. Korang boleh roger dia, Aiman make up, saya masak. Betul. Tanam-tanam ubi. Now kita akan masak agak-agak guys. Tak perlu dibaja. Muat tak? Amat? Eh, muat. Masak tu apa? Orang berbudi. Kita nyanyi ramai-ramai. So guys, tadi main besar beritahu kalau ni kena masak 2 kali baru boleh larut dengan secukupnya. So ayo kita masak 2 kali. Yeay. Proses pembukaan tongge. Kita nyanyi ramai-ramai. Pandai tak? So guys, kita nak pasang ni orang panggil kelapa gas. Kepala gas. Tak nak buat impact lah. Kau tadi nampak impact kan? Punya mana nak edit je? Tak bagi tahu. Tak, nanti main edit. Ayo kita nyalakan api. Api dimonetize. Okay, saya boleh tunjuk sikit je. Tak payuk. Tada. Nampak? Tengok dalam, lihatlah ke dalam periuk. Agak-agak lah guys. Guys, korang nak komen tu agak-agak lah. Ha, kita buat agak-agak. Kita tak buat agak-agak. Korang agak-agak lah. Tak akan guna. Table, tolong sponsor eh. Sebab saya buat aktiviti ekstrim. Macam makan ketam. Mandi kolam. Ekstrim. Pijak kulit durian. Sekarang ni proses penuaan lah. Okay, bila dah tua, baru dia matang. Guys, korang kalau nak beli periuk ni, korang boleh beli tekan link description kat bawah. Lepas tu, tong gas ni korang boleh tekan link kat bawah. Kalau saya letak lah. Ni ada paip, letak paip ni pun dalam 90 meter. Korang boleh tekan link kat bawah. Air. Air ni, pada siapa yang duduk Selangor yang mana tak ada air tu, korang boleh DM. Nanti saya post. Okay, ni nama dia Agar. Agar dia tahu ku tersiksa. Boleh makan ni, man? Boleh saja. Kena scam, guys. Agar-agar ni tak sedap. Tak ada rasa. Kenapa kena beli agar-agar yang tak ada perasa? Guys, ni agar-agar tali. Actually, ada dua jenis agar-agar. Satu agar-agar tali, satu agar-agar sebuk. Yang ni, kita orang beli yang tali sebab nak jimat lah. Untuk pergi, kan? Tapi, tak agak lah. Tak rasa. Tak rasa ni yang sedap. Tak berguna. Tambah agak, kan? Ni agar-agar. Kenapa nak agar-agar? Ha. Asal ni tak larut pun. Sebenarnya saya tak tahu macam nak buat agak-agak tu. Mas agak-agak tu panaskan lah ni apa tuang ni. Kita letak agak-agak, kita letak gula. Kacau-kacau-kacau. Kita tuang. Oh. Lepas tu kat dalam tu kita kacau-kacau-kacau ni.
Gitu guys, buat agak-agaknya. Tapi tak ke macam banyak air. Menjadi cair. Kita buat pakai pekat ni. Ha, tu pekat. Agak-agak tak boleh sampai satu kolah. Banyak sangat. Jadi kita setting ni. Besar gila sampai satu sekolah. Nak belajar ke? Satu kolah, satu kolah. Oh, kolah. Ingat satu kolah. Kolah tu kolah guys. Tapi tak tahu kolah tu kau saya Google malas nak cakap. Okey dah. Ye. Yeah. Tutup dulu air. So, lepas kita ya tutup. Tak, nak tanya. So, lepas kita dah panaskan ni, kita dah bubuh tu, kita kena kacau dia lah. Okay. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to my YouTube channel. So guys, hari ni kita nak buat masak-masak agak-agak ya guys. So hari ni kita akan mulakan dengan sosu puyuk. Dah datang lah tadi. Datang. Oh, okey. Oh guys, kita nak buat agak-agak tali ya guys. Jom kita mulakan. First, kita akan masukkan agak-agak. Pembantu chef, tolong masukkan agak-agak. Ni ada satu kilo. Tunggu ni panas dulu. Tunggu air panas dulu. Tak apa. Panas kan? Tak. Tak apa. Biar tunggu panas tu. Ini sambung. So guys, tunggu sekejap panas eh. Kita cut dulu. So guys, sekarang air pun sudah panas. Actually lambat juga nak tunggu air ni panas. Sebab lambat. Panas kejap nak tunggu mendidih lama. Nak tunggu mendidih lama. So kita akan masukkan je lah kan. Kan. Hai, selamat kembali. Tu kita punya chef Alif Aiman ya guys. Bersama saya pembantu saya Alif Imran. Taram taram ubi. Tak bohong. Sekejap lah. Ush. Panjang mat. Wah. Apa lapis tu? Sentok. Satu, dua, tiga. Macam boleh habiskan je. Okey. Dengan, kita kena dengan cermak. Mak cakap jangan dengan. Ataupun, nanti kita buat, boleh buat benda lain. Okey dah. Yes. Tak macam nak berniaga. Yes, siapa nak beli agak-agak, boleh PM. Siapa nak obo-obo goreng. Wah, mantap lagi. Sini terdapat obo-obo goreng ya guys. Wah. Macam mi. Kita kena pusing lawan arah jam dan sambil kita tak. Ada tu. Oh, ada pepatung. Pakai ke? Ya. Kolam agak agak. Kau rasa kita orang boleh tak buat agak-agak pasal jual? Kau nak beli je. Kalau nak komen kat bawah. Agak-agak kolam. Kita akan jual kolam dengan agak-agak sini. Total RM20,000. So sambil korang mandi, korang boleh makan. Ha, kan dah bagus tu. Masa boleh habiskan. Tu yang punya fan cakap dia. Ataupun kita bagi hancur ni dulu. Bukancur, larut. Kita bagi larut ni dulu. Nanti kita tengok. So, mak cakap boleh habiskan semua sebab macam muat kan. Tadi mulanya kata tak muat. So, kita muat dia lah. Jangan. Nak tak tak? Oh, nak tak tak. Tak nak. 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 Macam tali. Tak nak. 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 Tali ikat sawah. Tadaa. Wah. Now kita akan kacau-kacau dulu ya guys. Kacau-kacau. Wah, macam banyak sangat ya. Banyak sangat pula. Tadaa. Tornado. Eh, kuat sikit kan? Kuat. Langgar bunggul. Tornado. Jangan eh. Wah, cantik lah dia punya ni. Dia ibarat macam rambut bidadari. Inilah obo-obo. Seram dia. Obo-obo di laut, di air tawar. Ini ialah susu. So, kalau korang tahu kan, agak-agak ni dibuat daripada apa? Komen kat bawah. Korang tahu? Komen kat bawah. Daripada jeli. Abang komen kat bawah. So, nampaknya mengikut keadaan api kat bawah ni, angin sangat kuat guys. Api kat bawah ni bergolak-galik. Wow. So, guys, nampak agak-agak tali ni lebih murah dan lebih efektif lah. Tunggu dia hancur sekejap eh guys. Kita cut dulu. So guys, disebabkan ni nampak. Tadaa. Dia dah larut. Dia tinggal sikit-sikit je. Dia cuma dia nak bagi habiskan tu lah. Nampak. Dia ada sisa-sisa lagi. So lepas tu tiba-tiba tadi angin kuat tau. Angin kuat and ya. Yeah. Tadaa. Kenapa? Dia macam ada berhabuk sikit. So kita akan buang dulu lah. Lepas tu kita isi air balik eh. Haa, macam tu lah cerita dia. Sebab lambat sangat nak tunggu ni kan. Benda ni. Haa, actually ayak ni tak ada lah penuh sangat pun. Lepas tu sebenarnya tadi kat situ, bocor guys. So kita akan buang dulu airnya. Lepas tu kita akan ni balik lah. Tampal situ. Dan ya, kita akan buat balik. Biasalah, dugaan. Ya guys, susah. So guys, tadaa. Kita dah. Haa, baru nak isi balik air ni. Tapi tak apa, kejap kan ni. So now, tadaa.
Wah, dah siap. Yeay. Tepuk pada diri anda yang tengok daripada tadi. Yeay. Terima kasih kerana masih bersama saya. Yeay. So, sekarang ni kita akan bancuh susu. Tada. Macam mana lagu tu? Minum susunya nya. Okey lah. Enak susunya mama. Oh, ya. Macam buat catering. Orang lalu tadi, duk usyaw. Kain tetap susu. Wow. Satu... Tu cukup lah, tu tin. Cukup ke? Tak. Tak rasa cukup. Kacau. Lakak. Wah. Tak cukup lah, tu tin. Ya? Ha. Kita kena biar manis. Manis. Senyumanmu. Ini ialah susu sajak. Oh, bukan. Bukan susu sajak. Dia sweet, sweetened creamer. Tak gula? Kenapa abang tak tak gula? Kenapa abang tak tak gula? Cukup lah. Tak separuh, kita tak. Tak lupa. Guys, siapa-siapa nak susu ni, boleh tekan link kat bawah. Ke Shopee ada je susu. Tak tahu lah, mana tahu ada. Ada, semua ada. Tasko. Kalau korang nak beli apa-apa yang dalam video ni, ada je link kat bawah. Kau tengok ni. Kalau tak ada, cakap kat komen tu. Aiman bodoh, kenapa tak ada. Okay. Nah. Okay. Now, kita akan letak buliak. Tak bekat lah. Okey. Okey. Ini kita ada syrup. Ni sirap tau. Sirap. Kenapa? Syrup. Syrup. This is syrup. Sirap. This is syrup, not syrup. This is sirap. Sirap. Nak bagi ni, nak bagi YouTube faham. Nanti dia ingat darah. Atau tak tahu banyak mana. Hantam saja. Tak tak gula. Ya banyak ni. Kenapa? Mana? Biar mana? Manislah sedap. Macam boba. Tak, dia susu kan. Kita sebagai YouTuber ni, kita kena tahu buat semua benda. Walaupun benda tak edit. Ha. Google kan ada lama. Sebagai YouTuber, kita kena jadi kepala tau. Ya guys. Okay, now kita akan letak sirap. Yeay. This is sirap. Guys, kalau korang tengok, kita orang bancuh pekat kan. Ha, disebabkan ni pekat, kita orang nak letak dalam kolam tu. Kolam tu kan macam dah ada air kan. So, kita akan campur dalam kolam tu. Dan gaul lah dalam kolam tu. Gaul? Kau lah gaul ni tu. Kenapa? Kacau. Kacau. Oh. Sebab biasalah. So guys, saksikanlah. Kalau korang nak beli sirap, tekan link ni kat bawah. Uish, pekat sangat. Makan kacau bang. Oh, bau Bandung eh. Uish, sedapnya. Uish. Oh, sedap bau. Macam so kita boleh. Sekarang ni kita akan letak kat sini pula. Tapi sabar dulu biar air tu banyak. Oh, saya letak lagi. Ada. Tada. Okay dah, biar. Jangan lama-lama sangat. Nanti tak boleh menitas. Kita biar je dulu. So guys, now kita kacau ya guys. Nah, ui sedap ni. Tada. Dah jadi sirap Bandung. Yeay. So guys, sekarang sementara nak tunggu air ni penuh. Kita akan tunggu yang ni sejuk dulu guys. And lepas tu kita akan tuang lah. So, saya akan cut dulu. Okay guys, tunggu jap. Parap. So guys, tada. Dah siap. Dah sejuk sikit lah. Kita akan letak ais dulu. Letak ais sikit dalam ni. Lepas tu letak ais sikit dalam tu. Ais letak sikit dalam ni lah, supaya sejuk sikit kan. Kalau panas nanti, habis kolam pula kan. Yeay, sedap Bandung. Okay, jangan biar dia sejuk sangat, biar ais tu cair tu, mencair. Yeay, sedap Bandung. Yeay. Koktel. Kejap lah tu saya. Oh, sama je. Man. Tapi ni air baik. Eh tak, air kita memang air daripada bawah tanah. So boleh minum. Air telaga. Dia korek bawah tanah lah. Telaga bawah tanah. Tak ada telaga. Air bawah tanah. Uish. Dia ada beketul eh. Ya, sebab dah beku. Tak ambilkan ke? Tak sana. Dia ada beketul. Beketul pula. Wow. Kita cuba rasa. Wah. Nice. Manis. Sedap guys. Tapi kalau ada campur dalam tu mesti dah tak rasa apa. Mesti kurang manis ni. Tak apa cakap. Gula kena 5 kilo. Yang penting konten. Kita angkat. Now the moment of kolam. Oh, buka. Buka. Jangan main kena bawah. Kena tuang terus tau sebab takut kena tepi. Okay. Dua hati. Wow. Cepat Ivan. Cepat banyak. Sedap Bandung. Patutnya tuang dalam ni dulu, bubuk ais.
Kacak. Guys, korang rasa jadi tak? Rasa-rasa kolam ni boleh kekas, man? InsyaAllah boleh. Itu dia, guys. Kita punya agak-agak. Abang rasa macam takkan kekas ni. Cair sangat. Ya. Tapi tak apa, kita tengok. Tak apa. Kalau fail nanti kat thumbnail tu, kita tak fail. Okay, boleh mandi. So, okay, kita tunggu berapa lama dia boleh membeku dan mengeras. Boleh dah, abang rasa. Abang rasa boleh. Dah sama nanti. Jom. Dah tembang air dulu. Okay, saya akan tunggu dalam waktu berapa jam. So, stay tuned, guys. Let's go. The next day. Hai, assalamualaikum, guys. Ya, sekarang sudah pagi. Yeay. Actually, kita orang nak buat sampai petang semalam je. Tapi lepas shoot tu, kita orang tidur. Yeay, bukan kita orang, saya tidur. So, guys, orang nak tengok result dia. Tada! Wow, bapak ada keras, jok. Oh, pancik. Bukan. So, guys, are you ready, guys? Kita tengok. Teng-teng-teng. Dah macam nak upload ke kereta. Tak. Dah ready ya? Dah. Teng 1, 2, 3. Tadaaa! Wow. So, guys, ayo kita makan. Senang. Dia texture dia tak ada ni sangat. Tapi tu tu. Oh, boleh kan? Kan, boleh kan? Kita try cedok. Bismillahirrahmanirrahim. Macam kek. Wow. Eh, jadi dah. Kita cedok. Pecah. Cair sikit lah. Cair tak? Kena guna ni ni. Straw. Hui. Ongko. Belum dia. Tada, inilah agak-agaknya. Dia cair sikit lah sebab agak-agaknya tak banyak kan. Kita buat satu kg lah. Especially kalau kg tu tak kena kurang sikit lah. Eh, kita asap. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Kenapa sedap muka macam tu? Ah, nak asap? Sekejap. Sedap lah, letak kamera tu. Siapa yang bikin buang? Tak, tadi ada orang panggil. Tak, dia tawa. Tapi, asal dia sedap ke? Oh. Ini pun betul nampak, Mat. Haa, agak-agak. Bismillahirrahmanirrahim. Kau akan habiskan. Sedap kan? Sigap. Dia kalau nak sedap, kita tambah susu sikit. Ah, oh sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap kan? Serius sedap? Letak susu sedap kan? Memanglah dah letak susu. Mantap gila pergi buat. Mantap kan? Apa nak buat banyak sangat? Apa nak buat dengan susu lain? Oh. Tadaa, kita pula nak try. Tuang banyak kan? Lagi. Lagi. Habis susu mak. Semalam dah pakai 2 tin. Okay. Basi tak basi kan? Tak. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Asal sama juga. Tak sanggup nak telan. Tak, sebab susunya jatuh bawah. Abang relax eh. Bawa yang kekal. Abang nak ambil yang atas kot. Masuk bawah. Dah, so, dulu kan ada. Ni guys. Tadaa. Sedap. Tak apa, depan kamera kita cakap sedap. Cuba. Tak nak. Masalah abang punya abang cakap sedap. Ni lah. Habis memang sedap kan. Tapi air tu terlalu banyak. Dan dia tawa. Tapi sedap. Kalau sakit perut ni, main salah. Kalau sakit perut tu, dia habuk lah. Hari ni bersih kan? Siap, pagi-pagi makan agar-agar. Agar dia tahu. Wah, tambah. Benda free. Kau nak kita orang makan dengan apa ni? Tapi memang tawa. Yelah, sebab tu lah. Letak 2 tin susu semalam mana. Cukup, pernah cakap lah. Kena letak 10. Nanti basi kalau banyak. Gula tak banyak. Gula tak cukup. Oh, betul. Wah, melipah. Oh. Oh. Oh, tu. Agiar-agiarnya. Oh.
agak-agak satu kolam. Tunjuklah tu sudu. Oh, agak-agak dia. Wow, guys. Ini keluarin keluarin frame. Boleh lah. So, nak buat apa satu kolam? Kau nak betul habiskan ni satu kolam ni? Kalau kau nak komen, kita komen kat bawah. Kita pergi atas sikit kat masjid-masjid, kat rumah yang jikan. Tapi kita orang tak beritahu lah. Kita orang tak ekor lah bagi, kalau bagi kat rumah jiran. Okay, kita akan mandi dalam kolam ni. Guys, kalau kau nak kita orang mandi, kau komen kat bawah. Guys, ayo kita ambil daripada kolam terus lah. Ambil fresh, kau tengok eh. Taraaa. Bismillah. Jangan bagi tumpah susu dalam tu. Dalam ni pula memang ada susu. Wah, enak banget rasa dia. Tawa lah. Dia punya conclusion dia, tawa. So guys, itu saja untuk video kali ni. I hope you guys enjoy the video. And yeah, see you on the next video guys. Jangan lupa subscribe, leave a like, leave a comment. So guys, jangan lupa like, jangan lupa share. Turn on notification. Bye bye guys.